Maka orang yang dilantik oleh Allah mustahil sama sekali akan menjadi menyeleweng ataupun gagal di dalam tugasnya. Nah, ataupun melakukan penyelewengan ataupun tidak amanah. Adapun wakil rakyat yang kita lantik boleh jadi benar, boleh jadi pecah amanah kerana kita yang melantik adalah orang yang sangat lemah. Nah, ha, hmm. Maka apa yang dilantik oleh Allah Mustahil tak terima pada akal sekali-kali Sebagai mana apa yang dilantik oleh kita Maka kita tak syaratkan Mesti kena tahu bilangan Nabi tetapi barang siapa yang mengetahui adalah lebih baik Maka barang siapa mendusta atau bencikan segala Nabi Atau salah seorang daripada mereka itu Atau dihinakan Atau dipesterukannya Atau disumpahnya Atau dicelanya Akan mereka itu maka senyit jadi kapi walinya. azabillah Islam kita boleh batal Batal ni dipanggil kupur Ataupun apa irtidak Ataupun dipanggil ridah Orang yang telah ridah dipanggil murtad Berlaku perbuatan itu dipanggil kufur. Orang yang telah jadi kufur dipanggil kafir. Nampak? Jadi kalau kita ambil wudhu. Bukanlah wudhu kita kekal selama-lamanya sampai bila-bila. Dengan sekali wudhu kita boleh semayang sampai 15 tahun, 20 tahun. Tak. Dia ada perkara yang membatalkan wudhu. Sentuh orang perempuan dalam mazhab syafi'i. Ketuk, tidur, hilang ingatan. Batal wudhu. Semayang pun ada 5 perkara yang membatalkan semayang atau enam perkara dalam setengah kitab fiqh bukan semayang buat lagu orang, -orang nedak batal Islam kita gitu juga cuma Islam kita lebih banyak perkara yang membatalkan Al Imam Ibn Hajar Al Asami membilang sampai lebih daripada 300 perkara yang membatalkan Islam. Batu siapa yang menganut Islam, Islam dia boleh batal bila-bila masa. Nabi sebut lama dah. Umat akhir zaman ni yusbihu amina wa yumsika firah wayunthi amina wayusbihu kafira Na'uzubillah ada umat aku di zaman akhir nanti paginya masih beriman petang menjadi kafir petang masih beriman pagi menjadi kafir pada kita kena jaga baik-baik sebab tu kita kena lazimkan diri kita kepada majlis-majlis ulama-ulama nah dalam ilmu tauhid ulama-ulama datang mengajar di kampung di masjid di surau menerangkan perkara-perkara apa dia akidah kemudian apakah perkara yang wajib kita perlu buat untuk menjaga akidah daripada jadi rosak sebagaimana orang yang menanam bukan saja dia hanya pandai tanam kalau penanam yang baik dia juga akan letak racun supaya tidak ada musuh-musuhnya dapat mendekati tanaman kerana apabila dirosakkan oleh musuh-musuh tanaman maka tidak dapat dituai hasil. Kerana tiap-tiap tanaman dia ada musuh. Musuh dalam daun, dalam batang, dalam akar, dalam tanah. Maka begitu juga. Apa yang paling maha yang berada dalam tubuh manusia yang bernama Islam. Iaitulah akidah. Ini yang paling dikendaki oleh syaitan. Kali semayang kita dia ganggu dah nak suruh tak pasyok. Apatah lagi iman kita. Sebab tu dalam kitab-kitab Tauhid ada menyebut. Allah Ta'ala beri kepeluang kepada Iblis. Untuk merosakkan akidah umat Adam sampai kepada hari nak keluar roh sampai nak keluar roh tu datang lagi iblis untuk memurtadkan anak Adam kalau dalam keadaan segar sekarang kita tak berhenti nak jawab dah nak permasalahan yang timbul tentang syirik tentang akidah apatah lagi ketika kita, kita, sedang nazak dekat nak keluar roh dah lagi-lagi pula kita tak mampu nak jawab sekarang kita dah faham dah apa dia akidah ahli sunnah wal jamaah Nah, sedangkan Allah bagi kita peluang yang cukup banyak. Tubuh yang begitu sehat, telinga yang dapat mendengar dengan jelas, mata yang dapat melihat dengan begitu jauh. Kaki yang dapat melangkah, tangan yang boleh mencapai duit wang ringgit untuk membeli sesuatu, kenderaan untuk memudahkan perjalanan. Masih lagi kita tidak faham tentang akidah kita. Kerana kita tak cakna. Eh? Tentang majlis-majlis ilmu. Tak berapa cakna kita. Eh? Banyaklah kemudahan Tuhan. Kita. Semua fasiliti kemudahan ni sebenarnya untuk membalas budi Allah. Bukan semata-mata Tuhan beri kereta kita untuk lawa gitu saja tau. Untuk balas budi Allah. Dapat kereta, dapat motosikal guna untuk buat kebajikan, untuk pergi bulan balik ke rumah Allah ke majlis ilmu untuk tujuan dia. Nah,